Cuma takut di tempat kita, ulah takdir Tuhan juga lah dia kata. Jenuh lah kita. Tapi tak apalah, macam ni orang tidak bersyariat, ya kan? Mana boleh. Kita agama ni ada iman, ada Islam, ada ihsan, ada tauhid, ada fiqh, ada tasawuf, baru sempurna. Dan Rafdi ini Syiah. Alhamdulillah terpelihara Ahlus Sunnah. Jangan terikut-ikut dengan Syiah. Syiah ni dia cengih pada hak lain. Kalau di sebuah negeri dia bawa ada 1%, dia cengih dah. Dia boleh nak tunjuk taring dah. Baru 1% ya. Kalau dia 50%, mati kita semua. Dan orang yang seumpama mereka itu, jangan duk berkawan dengan orang yang macam itulah. Karena kita terpengaruh. Karena mereka ini semuanya pencuri-pencuri. Semuanya penyangak-penyangak. Pencuri kepada sesuatu yang paling mahal dalam dada kita. Iaitulah akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Itu maksud pencuri itu. Dia akan curi akidah kita yang benar. Sayang. Kalau melayang akidah Ahlus Sunnah jadi Syiah macam mereka, tak ada jaminan selamat. Yang dijamin selamat oleh Nabi, umatnya akan berpecah kepada 73 golongan. Semuanya masuk neraka kecuali satu saja, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pegang yang tu lah. Jangan duk kawan dengan orang Syiah. Sagi kita terpengaruh. Dia terpengaruh ni macam-macam pintu. Terpengaruh karena duit, ada juga. Terpengaruh karena nafsu syahwat, ada juga. Kita boleh nikah mut'ah tu. Dia terpengaruh ke pintu situ, boleh. Macam-macam lagi lah. Jadi jangan duk kawan. Berbahaya. Karena mereka itu adalah pencuri-pencuri tadi. Bukan curi duit, bukan curi baju. Dia curi akidah kita. Nanti lama-lama kita berubah, Masya Allah. Kita kehilangan sesuatu yang paling bernilai. Yaitulah akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kerana bersahabat dengan mereka itu membinasakan akan agama. Memang binasa agama. Dulu tahun 70-an tak ada lagi Syiah di Kedah. 70-an tak ada lagi. Revolusi Khomeini 79. 80-an mula berjinak-jinak sikit-sikit. Sekarang ni dia ada macam markas dah. Dah berani nak saman kerajaan tu. Bawa sekarat tu. Tengok kalau dia 40%. Allah. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man intahara sahiba bid'atin mala Allahu qalbahu amnan wa imana. Wa man ahana sahiba bid'atin amanahu Allah ta'ala yaumal faza'il akbar. Wa man alana lahu aw akramahu aw laqiyahu bi bishrin faqad istakhaffa bima anzalallahu ta'ala ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ini nasihat kepada kita yang ada sekarang ini. Dalam keadaan sudah ada unsur bibit yang bukan Ahlus Sunnah di dalam masyarakat kita. Barang siapa menegahkan bersahabat dengan orang yang mempunyai bid'ah, kata dengan orang Syiah tadi, dia tak mau kawan pasal dia Syiah, niscaya memenuhi Allah Ta'ala hatinya akan sentosa dan iman. Iman akan penuh dalam hatinya. Kenapa? Karena dia tak mau berkawan dengan orang yang beraliran Syiah. Contohnya. Atau Jabariyah, atau Qadariyah, atau Mu'tazilah tadi. Karena ditakuti orang yang lemah iman akan terpengaruh. Mereka ini orang yang dah dilatih untuk mempengaruhi orang. Dan dilatih untuk memasukkan dia punya pendapat ke tengah-tengah Ahlus Sunnah.
Kalau Ahlus Sunnah kata macam ni, kamu kata macam ni. Kalau Ahlus Sunnah kata macam ni, kamu kata macam ni. Maka dah dilatih demikian. Yang kita berkawan dengan dia ni, kita sendiri pun belum clear lagi akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita pun belum clear sangat lagi. Kalau ustaz tak apalah, tapi ustaz banyak terpengaruh juga. Silap-silap. Dia tak boleh pengaruh dari segi akal, dia pengaruh dari segi duit, dia pengaruh dari segi syahwat tadi. Satu orang raja di Lucknow, India. Lucknow ada pusat Syiah. Imam Bara nama dia. Di sana kita boleh menyaksikan ada istananya, istana sekarang masih ada, di Chowk nama tempat dia, dekat dengan sekolah kita. Yang mempunyai 140 bilik untuk 140 isteri. Tak percaya tengok pergi Lucknow. Pasal muta'ah dia boleh sampai 1,000 pun tak apa. Ini berbeza sangat dengan aliran ahli sunnah wal jamaah. Tapi raja ni dia duit banyak. Nikah saja. Bilik banyak. Jadi dia ni terpengaruh bukan pasal akidahnya. Pasal syok masuk Syiah ni boleh. Nak berapa ratus bilik pun boleh. Situ dia punya pengaruh dia. Jadi jangan berkawan. Takut kita terpengaruh. Dalam nak menikah. Duit tak ada dengan cara ni kan. Nak menikah dua pun susah. Yang ni kata 1,000 pun tak apa. Mudah no. Tak gaduh pergi kat siang. Itu mereka bercakap. Kalau nikah mut'ah ni diamalkan. Tidak akan ada berlaku perzinaan. Dia kata. Itu kempen dia. Kalau nikah mut'ah ni diamalkan. Tak akan berlaku lagi perzinaan. Di mana-mana. Yang berlaku itu orang tak amalkan nikah mut'ah. Kita cakap, nikah mut'ah tu zina lah yang tu. Tu yang zina tak ada lah. Yang tu lah zina. Dia bertengkar tak habis. Maksudnya akidah kita yang sedia ada ni jaga elok-elok. Jangan sampai hilang ataupun rosak. Ataupun ragu. Dia jadi ragu pun rosak akidah ni. Ragu dengan wujudnya syurga, rosak dah. Syurga wajib kita percaya dia telah ada. Kita ragu saja, tidak yakin lah namanya. 50-50 tu rosak lah. Dan barang siapa menghinakan orang yang mempunyai bid'ah itu, niscaya menyentuh akan dia oleh Allah Ta'ala pada hari gentar yang terlebih besar, yaitu hari kiamat. Barang siapa mengherdik, memarah kepada ahli bid'ah, Allah akan bagi ketenangan dalam jiwanya nanti pada hari kiamat. Karena itu jangan duk kawan. Kalau perlu, herdik dia. Hinakan dia. Karena mereka itu sebenarnya, contohnya lah kalau bukan kita nak bercakap tentang Syiah saja, banyak dan selalu diucapkan. Mereka-mereka ini yang menyeleweng akidahnya, dia bukan hanya salah adab. Salah adab tu bahasa yang sedap sikit cakap, kurang ajak. Salah adab tu bahasa sedap sikit. Kalau bahasa kasar dia kurang ajak. Bukan hanya sekadar salah adab kepada Allah, tapi salah adab kepada Rasulullah, salah adab kepada Sayyidina Ali sendiri. Ketika mengatakan bahawa ramai di kalangan sahabat Nabi kita yang murtad, bermakna mereka menghina Nabi. Bukan menghina Abu Bakar saja, Nabi yang dia hina. Bermakna Nabi kita tak sukses dalam usaha dia. Hanya 5-6 orang, 5-6 karat ni saja. Hal lain semua tak jadi apa. Bermakna Nabi yang rahmatan lil alamin, yang segala-galanya, hanya 10-15 orang saja yang sukses. Bermakna Nabi ni gagal lah. Jadi mereka menghinakan kepada Nabi sebenarnya. Menghinakan kepada Sayyidina Ali. Yang kata duk taqiyah selama 3 khalifah sebelumnya. Tak berani-berani ke?
Ali terkenal dengan berani. Pasal apa tak menzahirkan misalnya. Itu semua karut barut saja mereka sebutkan. Menghinakan kepada Allah, menghinakan kepada Rasulullah, menghina kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib sendiri. Dan barang siapa melembutkan perkataan baginya, bagi ahli bid'ah tadi, atau memuliakan akan dia, atau mendapati akan dia dengan kesukaan, jumpa sono, maka sesungguhnya meringankan ia dengan barang yang diturunkan oleh Allah atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik. Itu yang keempat. Artinya kalau nak cari kawan, jangan sampai kawan itu mempunyai akidah yang lain daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Wajib pilih orang yang berakidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sifat yang kelima, orang yang zuhud akan dunia, yakni orang yang tiada sangat gemar akan dunia. Jangan bersahabat dengan orang yang sangat luba akan dunia dan orang yang sangat gemar akan dunia atau orang yang kikir. Jangan bersahabat. Kenapa? Bersahabat tadi kepada orang-orang itu akan terjangkit dia punya penyakit kepada kita. Kalau kita bersahabat dengan orang yang zuhud, sifat zuhudnya pun menjangkit kepada kita. Bagus sangatlah berteman dengan orang yang zuhud akan dunia. Apa makna zuhud tadi? Yaitu tiada sangat gemar akan dunia. Dia mau juga dunia. Dia hidup di dunia, dia perlu kepada makanan, perlu kepada rumah kediaman, perlu kepada kendaraan, perlu kepada duit, uang simpanan, nak pergi Mekah, itu ini sebagainya. Perlu dia. Tapi jangan melebih-lebih. Ada orang yang kaya, ni di Malaysia sendiri. Kalau dia tu mati, hidup pula, mati, hidup pula, sampai 5 kali hidup, dia makan tak habis. Tapi lah tengok macam orang tak ada duit, dia serakah dengan dunia. Ini bahaya dia. Ini orang yang tamak akan dunia, lawan kepada zuhud. Artinya bukan dunia tu tak ada kat dia, dunia tu ada dah. Tapi tamak yang ada di hatinya, Masya Allah, tak cukup-cukup. Tak ada belas kasihan tengok orang lain. Kalau dia toki gula di Malaysia, dia sanggup buat apa-apa spekulasi lah. Sehingga gula naik harga sekupang pun tak apa. Sekupang darab lah. Jadi yang mengganggu orang banyak di Malaysia, di mana-mana adalah orang kaya sebenarnya. Dia nak kaya lebih lagi. Orang miskin mana ada kira. Dia tak ada lah. Jadi yang mengacau ni banyak orang yang ada duit. Pasal dia tak puas dengan duit dia. Dia nak banyak lagi duit dia. Macam-macam benda dia boleh buat. Ini asal muasal kejahatan. Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Cinta kepada dunia bapa kepada segala kejahatan. Jadi dunia ini tidak dirosak oleh orang yang miskin. Negara-negara Arab dirusak oleh orang yang kaya, oleh negara-negara yang kuat. Begitulah juga di mana-mana. Orang miskin dirosak oleh orang kaya. Bukan orang kaya dirosak, orang miskin. Dah orang miskin tak tiba apa. Orang kaya lah yang buat spekulasi yang tu lah, yang ni lah. Akhirnya dia nak tambah lagi kekayaan yang sedia ada. Tak puas-puas. Tadi pesan Ustaz Nurdin yang terakhir apa? Semua kita pasti akan mati. Ya kan? Dia tak ingat yang kata dia akan mati. Karena itu bagus berteman dengan orang yang zuhud. Orang yang tiada sangat gemar akan dunia. Dia gemar juga, mau juga dunia. Tak ada dunia, nak naik apa? Tidak jalan kaki. Tak ada rumah, nak duduk tang mana? Duduk di masjid saja dengan keluarga, mana boleh? Kan ada rumah. Ni buat rumah sampai, Masya Allah, 3-4 juta. Melebih-lebih. Ya. Kendaraan sampai juta, melebih-lebih. Itu, jangan sangat gemar akan dunia. Saya yakinlah tuan-puan yang ada ni, insya Allah
kain baju, kain tudung, kain-kain, agak-agak semuanya ada lebih kurang satu almari. Betul tak? Ngaku tak? Itulah kita semua ni. Yang laki-laki macam itu juga, perempuan ni lagi-lagi satu passion baru beli pula. Kan? Itu melebih-lebih lah sudah. Ni dah kena raya. Tak apa, dipaksi kita mengaji bab zuhud, turun lantai bawah, segi jumpa. Jubah passion city apa macam lah, macam-macam passion. Beli. Kan? Yang tahun lepas baru beli 2 kali. Tak pakai lagi pun nak beli pula. Tak apa, kirimlah ke negeri mana yang orang kurang. Ya kan? Kita yakin bahawa bila kita ambil lebih, di sana ada orang kekurangan. Yang itu saja kaidah dia. Allah Maha Kaya, Allah Maha mentadbir alam ni dengan baik. Rezeki semua dibagi elok-elok satu dunia. Nak pakai elok-elok, nak makan elok-elok, cukup satu dunia. Kalau kita ambil lebih, bermakna ada di sana orang lain kekurangan. Itu saja. Tanya hati kecil kita, cukuplah macam tu. Dalam tasawuf. Nah, jadi ketika kita memilih berkawan dengan orang yang zuhud, bukan kita tak mau dunia, bukan kita tak membangun, bukan kita membangun. Tapi jangan berlebih-lebih, itu saja. Jangan berlebih-lebih. Sahabat Nabi Utsman bin Affan, orang jutawan. Abdurrahman bin Auf, orang jutawan. Nabi tak kata, hang jangan kaya bila masuk Islam. Tak ada. Silakan mau kaya. Tapi kaya yang mempunyai kesedaran, yang faham. Ya kan? Panjang cerita mereka. Maka jangan bersahabat dengan orang yang sangat loba akan dunia. Kadang-kadang kita kebetulan duduk situ, dengar orang bersembang dua ni, kecut kita. Kita dalam paket adalah RM50. Yang dia sembang ni juta, proyek tu 3 bilion. Ish, kata. Orang Melayu kita mana pernah ada duit 1 juta, baru 2-3 hari saja. Karena itu dia cakap dengan raja pun, ampun, berjuta ke beribu ampun? Ampun, beribu ampun. Itu beritahu kata kita orang Melayu ni duit tak ada, cerita juta ni tak ada, takak ribu lah. Kalau duit dia ada ribu, dari juta dari dulu, dia akan ampun berjuta ampun. Tapi dia ampun habis-habis nak hormat pun terima kasih ribuan, terima kasih saja. 1000 je. Pasal dia kira duit dia 1000 saja. Dia duit tak banyak, ya kan? Yang juta ni baru 2-3 hari ni saja. Baru 2-3 penggal ni lah, tu je. Sebelum itu tak ada. Dia 1000 je. Tak apalah. Dalam hadis Nabi SAW, la maudhi'u sauti ahadikum ni, tongkat saya ni, macam bulat ni, duit 5 kupang lah, lebih kurang. Berapa kupang duit? 5 kupang duit. 5 kupang. Kadar tanah dalam surga itu macam 5 kupang duit dalam surga. Itu khairun minad dunya wa ma fiha. Lebih baik daripada dunia dan seisinya. Tanah dalam surga besar tu. Besar duit 5 kupang. Lebih baik daripada dunia dan seisinya. Jadi orang yang rindu kepada akhirat, Masya Allah, belain dia. Dia ada cita-citanya di akhirat. Bukan cita-cita politiknya di dunia, cita-cita bisnisnya di dunia. Ada juga buat tapi tidak melampau, yang berpatutan, ya kan? Nah. Jadi tiada sangat gemar akan dunia. Maka jangan bersahabat dengan orang yang sangat luba akan dunia, dan orang yang sangat gemar akan dunia, dan orang yang kikir. Karena sifat ini akan menular kepada kita, menjangkit kepada kita. Tak perasan kita pelan-pelan. Karena bila kita dengar, kita teringin. Bila kita tengok, kita teringin. Karena itu orang suka buat pameran. Tengok-tengok saja. Saya beli. Dia pamer dulu. Orang pasal. Dia tengok, nanti dia beli. Dia teringin. Ish, kata passion ni saya tak ada lagi ni.
baru nak beli pula. Manusia, bila dia tengok, dia teringin nanti. Bila dia dengar, dia mau benda tu. Jadi dekat nak raya ni jangan duk pergi kata-kata. Kalau pergi kata-kata, semua dia akan beli kata-kata. Beli semua-semua. Yang ada pun pakai tak habis, sungguh-sungguh. Yang ada pakai tak habis. Ada tuan-tuan perempuan pakai baju 5 lapis sekali main majlis. Ni main mengaji pakai baju 5 lapis. Orang kata bila tak tahuan ni. Kita pakai selapis satu. Di rumah insya-Allah tak payah orang lain, saya mengaku dengan penuh rasa berdosa kepada Allah. Saya ada 10 helai lagi di rumah saya baju saya. Itu saya mengaku lah. Tu nak beli pula raya ni. Tak payahlah, ada 10 lagi di rumah. Tapi tak sah lah raya kalau baju tak baru. Yang tu mentaliti budak-budak. Ya kan? Ni lala ni mula hangat dah, gelar telekung kau, kain tudung Allah, passion macam-macam passion, ya kan? Benda yang ada pun kita tak terpakai lagi. Jadi zuhud ni yang ni lah dia. Pakailah yang ada. Tu ada duit lebih, sedekahlah pada fakir miskin. Selesaikanlah masjid di mana di ini. Paksi kita ni nak bangun masjid. Tahun ni aku tak beli baju baru. Puasa ni, raya ni tak baju baru. Baju tahun lepas pun ada lagi. Duit peruntukan sebanyak RM250. Ke masjid. Baru cepat naik masjid kita. Baru cepat naik bangunan kita. Pasal kalau beli pun tak terpakai juga. Kalau peribahasa pula untuk orang laki-laki ni khas. Kalau tak nak bagi orang perempuan berjalan, jangan beli baju kat dia. Salah sendiri duk beli, itu yang dia keluar. Dia beli tu pakai di rumah, menayang ke siapa? Menayang ke dinding. Dia kena keluar tu baru dah tunjuk orang kata gelang tu dia so cengkai tu. Baru dia sedap, ya kan? Kalau orang tak tahu, dia pun sengap di rumah tu, tak syok ke dia. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, fasuhbatul harisi ala dunya summun qatilun li'anna at-tiba'a majbulatun ala at-tashabbuh bis-sahibi wal-iqtida'i bihi bal at-tab'u yasriqu min at-tab'i min haitsu la yadri sahibuhu famujalasatul harisi ala dunya tuharrikul hirsa wa mujalasatuz zahidi tuzhidu fid dunya falizalika tukrahu suhbatu tullabid dunya wa yustahabbu suhbatur raghibina fil akhirah. Artinya maka bersahabat akan orang yang loba akan dunia itu racun yang membunuh. Kita berteman dengan orang yang haluba dengan dunia, yang tamak dengan dunia, itu racun yang membunuh sifat kezuhudan kita. Kerana tabiat itu menyegera ia atas menyerupai dengan tabiat sahabatnya. Tabiat dia cepat menyerupai. Artinya seseorang itu cepat meniru. Khasnya orang Melayu pula cepat meniru. Ini khas. Lebih cepat daripada orang Cina. Lebih cepat daripada orang Hindu. Lebih cepat daripada orang Indon. Orang Melayu cepat meniru. Ada saja seorang pakai kopiah tajam tu. Saya pakai beli belakang, habis. Ada seorang passion power pun pakai. Orang kita cepat meniru, tengok teringin. Nak baca. Memang meniru ni orang Melayu nombor 1 di dunia. Bukan di Melayu ya, di dunia. Dia tak pergi Mekah lagi. Ni baru nak pergi Mekah. Tak pergi Mekah lagi, baru nak pergi. Macam orang Mekah dah pakai dia. Tak pergi Mekah lagi. Pakai macam orang Arab dah. Macam orang Mekah dah. Dia baru pergi seminggu pergi India. Ikut tabligh ke pergi India. Balik siap pakai kurta. Kalau nak pergi London, tak pergi London macam orang London dah. Tanya dia.
Hindu paria mari pada India, 50 tahun main Malaysia, tu pakai, dia tak ubah. Lama dah duduk sini. Kalau nak ubah pakai Melayu, dah duduk pakai cawat tu. Tu kata dia lambat berubah orang lain. Orang kita tak pi lagi, bawa atau pi seminggu balik siap. Oh kalau balik haji, kan siap dengan igal, dengan apa semua, dengan jubah meleret apa semua kan. Tu dia. Lebih-lebih. Cepat meniru. Jadi kalau tahu macam tu, jangan duk berkawan dengan orang yang cinta dengan dunia. Kita akan tertarik dengan dunia dia. Dan bersegera ia dengan mengikut, akan dia cepat meniru. Memang cepat meniru ni. Bahkan lebih lagi mencuri tabiat orang itu daripada tabiat sahabatnya. Artinya mencuri tabiat. Tabiat itu mengikuti. Dia curi tabiat orang lain. Dia tengok, dia pakai macam itulah. Iaitu dengan sekira-kira tiada mengetahui orang itu akan dia. Dia tak sedar yang kata dia dah tiru orang tu. Dia tak sedar. Maka duduk berhimpun dengan orang yang loba akan dunia itu menggerakkan akan tabiat atas loba ia akan dunia, yakni gemar akan dunia. Dan sebaliknya pula, dan duduk berhimpun dengan orang yang zahid, orang yang tiada gemar akan dunia itu menjadikan ia akan dikau zahid pula, yakni tiada gemar akan dunia. Ni duduk bersama, bukan bagi duit saja, lain. Duduk bersama itu satu sifat tawaduk. Bagi duit saja, bagi derma saja, yang tu image. Orang kaya bagi duit kepada orang miskin, dia bagi image dia lah, naik harga dia lagi. Pasal si kaya telah derma 50,000 kepada pondok ni, dah bagi derma kepada sekolah ni, dah bagi derma, dia naik image lah. Tapi boleh tak dia duduk makan sekali, duduk tangtu sekali? Yang tu yang kata tawaduk tu. Duduk bersama dengan orang yang zuhud, duduk bersama dengan orang yang alim, duduk sekali situ. Itu yang dikehendaki supaya meniru tabiat kita akan tabiat mereka. Tapi kalau holok duit saja, holok duit tu kadang jadi image bagi dia pula. Aku bagus pasal bagi sumbangan kat dia, naik nama lagi pula, buh khabar pula, bubuh cek dua depan, panggil pemberitahu pula, macam-macam pula, cerita macam-macam. Jadi bolehkah kita duduk bersama dengan orang-orang yang fakir? Yang tu yang tawaduk tu. Takak bagi duit, kita boleh bagi duit, image kita naik. Tapi kita duduk sekali, makan sekali dengan ialah ayak paip lah tang tu. Dia ni tak boleh makan ayak paip. Air cakap air sedia lah. Air kata tak boleh kadang makan air apa namanya ni, mineral. Sekali-sekali pergi pondok makanlah ayak telaga tu, tak apa. Orang lain tak ada sakit perut pun, tapi nama dia ada ego sikit, ada rasa bangga sikit. Tak boleh, kena makan ni jugalah, cari. Dia tak boleh. Jadi duduk bersama dengan orang yang zuhud, itu yang bagus. Duduk bagi duit pula, bagus lah itu. Kalau bagi duit saja, dia image. Dia tambah naik nama dia. Bukan turun dia punya perasaan, tapi duduk sekali dengan beriktikaf di bulan Ramadan, duduk sekali di tempat yang sangat sederhana, di rumah dengan Masya Allah tilam yang tebal itu ini, sekali-sekali duduk beriktikaf di bulan puasa di tempat kita rendahkan diri kita, tawadukkan diri kita. Itu akan menjangkitkan sifat zuhud ke dalam diri kita. Maka kerana demikian itulah makruh bersahabat dengan orang yang menuntut dunia. Makruh bersahabat dengan ahli dunia, karena kita teringin. Dan sunat bersahabat akan orang yang gemar akan akhirat. Kalau boleh orang tu kita tengok dia, kita dah ingat akhirat. Dengar cakap dia, ingat akan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sunat bersahabat akan orang yang gemar akan akhirat, yaitu dinamai ulama akhirat yang memberi manfaat ilmunya di dalam akhirat. Yang terakhir,
Dan kata Luqmanul Hakim bagi anaknya, ini terkenal sebagai Luqman Al-Hakim. Apa Al-Hakim artinya? Bijaksana. Luqman tu namanya, Al-Hakim tu gelarannya. Al-Hakim tu ahli hikmah, orang yang bijaksana. Berkata Luqmanul Hakim bagi anaknya, ya bunayya, wahai anakku, jalisil ulama'a wa zahimhum birukbataika, fa innal quluba la tahya bil hikmati kama tahyal ardul maitatu biwabilil qatri. Artinya, hai anakku, duduklah engkau pada hadapan ulama dan bersesak-sesak engkau akan tempat duduk mereka itu dengan lututmu. Artinya mengaji, duduk bersila. Itu maksudnya. Artinya duduklah di hadapan orang-orang yang alim. Alimnya alim akhirat. Biar sesak-sesak di depan dia tak apa. Karena itu adalah tawadhu'. Karena itu adalah alat untuk menjadikan kita bersifat dengan sifat tawadhu'. Takak bagi duit, yang tu cantik dah tapi tak secantik yang ni. Itu image tadi tu. Dia bagi itu satu image bagi dia. Aku dah bagi dia sekian. Berasa dia pula berjasa kat kau kan. Yang ni, kalau dia boleh duduk bersama dengan tawadhu', duduk bersimpuh depan orang yang alim, mengaji ilmu agama, itu maknanya dia sanggup merendahkan dirinya. Karena bahawa saja segala hati itu hidup ia dengan hikmah. Hati manusia bercahaya bila ada hikmah di dalamnya, yakni dengan ilmu yang memberi manfaat di dalam akhirat, seperti hidup bumi itu dengan kena hujan yang banyak. Hujan yang deras akan menjadikan bumi yang gersang itu menjadi subur. Begitulah hati kita pula, bila sering duduk di hadapan orang yang alim ilmu akhirat, maka dia akan menjadikan kita orang yang tawadhu' dan zuhud daripada dunia. Baik tuan-tuan dan puan-puan, selanjutnya Al-Faslur Rabi' fi Huquqil Ukhuwati was Suhbah. Fasal yang keempat pada menyatakan segala hak bersaudara dan segala hak bersahabat. InsyaAllah nanti panjang umur kita sambung pula. Buh tanda tarikh hari ini buh situ supaya tak silap nak cari kemudian hari. InsyaAllah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma warzuqna fahma. Nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin wahdina bihidayatil 'arifin wanshur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin ya akramal akramin. Allahumma astur 'uyubana wa 'uyuba mu'allimina 'anna ولا تذهب بركات علومهم عنا يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم. Terima kasih jazakallah kepada Fadil Ustaz Fahmi Zamzam. InsyaAllah seperti yang saya umumkan, insyaAllah program kita pada 456 di stadium, borang untuk tahlil pada tarikh itu ada di luar sana dekat kerusi sebelum tangga. Tuan boleh ambil borang itu, dan juga untuk masjid ada dekat dengan tangga tu, tuan boleh ambil. Dan esok di Masjid Sultanah bersama dengan Dr. Arif Kosmo. Kemudian pada hari Ahad bersama Ustaz Ahmad Abdullah dan juga Ustaz Sa'ad di Masjid Tanah. Kemudian hari Isnin di sini sama dengan Ustaz Yusuf Awang malam. Dan pada minggu depan insya-Allah di sini kita bersama
Ustaz Yusuf Awang dan juga Ustaz Rauf, insya-Allah. Dan pada hari Sabtu minggu depan kita bersama dengan Dr. Harundin di kompleks Darul Hadis Tok Keling. Tuan-tuan, di kompleks Darul Hadis Tok Keling, semua sekali jemput untuk hadir di sana untuk kita